Kongres Maruah Melayu KMM anjuran bersama empat universiti tempatan bakal berlangsung hari ini di Stadium Melawati Shah Alam memberi fokus kepada lima bidang utama. Kongres itu akan dihadiri Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang turut akan menyampaikan amanat beliau. Dan untuk perkembangan lebih lanjut, kita bersama wartawan Ridwan Hussein di lokasi. Sidikan. Baik, terima kasih Azlianti di Sri Pentas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sebelum saya pergi jauh, perlu saya ingatkan, memberi peringatan bahawa KKM hari ini bukanlah berpaksikan politik. Sebaliknya merupakan satu platform yang mengendengahkan dan menghimpunkan pelbagai input dari tokoh-tokoh akademik dalam mencari pelbagai bidang bagi mencari penyelesaian kepada permasalahan golongan Melayu di Malaysia. Dan ia merupakan anjuran gabungan empat universiti, iaitu Universiti Malaya UM, Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI, Universiti Putra Malaysia UPM dan Universiti Teknologi Mara UITM. Dan kesemua institusi ini sebenarnya terlibat dan mempunyai pusat kajian kebudayaan dan masyarakat Melayu yang bekerjasama menjawab persoalan berkaitan kedudukan agama, kebudayaan serta bangsa Melayu di negara ini. Dan seperti yang anda boleh lihat, Stadium Melawati Shah Alam penuh dengan masyarakat Melayu, masyarakat Guru Putra, dan acara telah pun bermula dengan ucapan pembukaan oleh yang berbahagia Profesor Emeritus Dato' Dr. Zainal Kling, iaitu pengerusi kepada Sekretariat Penganjur. Dan kemudiannya akan disusuli pula dengan pembentangan kesemua kluster Kongres Maruah Melayu ini. Dan amanat yang ditunggu-tunggu, iaitu amanat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, dijangka akan bermula pada jam 11 pagi nanti. Dan apa yang lebih menarik lagi hari ini, iaitu bakal duduk sepentas bersama Tun Dr. Mahathir adalah Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang dan Setiausaha Agung UMNO Tan Sri Anwar Musa. Dan untuk informasi lebih lanjut, saya kini bersama dengan Naib Chancellor UPSI Profesor Datuk Dr. Muhammad Syata Sabran. Terima kasih Datuk sudi bersama Buletin Pagi. Datuk, melihat kepada senarai jemputan hari ini dan setelah KKM dihebahkan yang mana melibatkan ramai pemimpin politik, ramai juga tersalah anggap bahawa ini adalah perhimpunan berpaksikan politik dan sebaliknya adalah bukan politik. Bagaimana pandangan Datuk sendiri? Okay, terima kasih. Dan ini merupakan salah satu bukti daripada tuduhan-tuduhan ataupun anggapan-anggapan negatif yang selama ini menyatakan bahawa Kongres Maruah Melayu ini berpaksikan mana-mana politik. Tapi kami sebagai empat buah universiti yang membuat inisiatif ini, memang asasnya dan asalnya lah apabila kita melihat bangsa-bangsa Melayu pada hari ini sudah mula diketepikan Rukun Negara, Akta Dasar Pendidikan dan sebagainya sudah mula diketepikan oleh pihak-pihak yang tentu, dan kami merasakan bahawa adalah menjadi tanggungjawab institusi-institusi tempatan terutama yang disebut empat tadi untuk menyatupadukan, untuk memanggil seluruh warga Melayu Islam negara ini untuk sama-sama bersatu. Dan kami menggunakan lima platform yang kami rasa mampu untuk mengembalikan kekuatan orang Melayu di tanah bumi kita ini, di antaranya pendidikan, politik, budaya, ekonomi dan sebagainya. Dan pada hari ini telah pun terbukti bahawa masyarakat Melayu pada hari ini tersedar dan telah mula menyedari bahawa mereka sudah mula terpinggir ataupun disisihkan, dan kita mahu mengembalikan lagi menggunakan platform ini. Dan sekiranya kalau situasi pada hari ini dapat kita teruskan di luar sana, saya yakin bangsa Melayu di bumi bertuah ini akan kembali cemerlang seperti mana yang telah kita kecapi semenjak 62 tahun yang lalu. Baik Dato', apakah kluster-kluster yang akan diketengahkan pagi ini dan bagaimana pula dapatan dan resolusi ini selepas ini? Adakah ia akan menjadi satu dapatan yang ditinggalkan begitu saja ataupun dibawa ke masa hadapan untuk generasi muda mungkin? Okey, apa yang telah kita lakukan melalui lima kluster ini, pendidikan, agama, politik, ekonomi dan sebagainya, kita mendapat seluruh resolusi ini daripada akar umbi, maksudnya masyarakat-masyarakat terutamanya golongan-golongan muda menyuarakan hasrat mereka, dan mereka menyatakan bahawa inilah yang kami perlukan daripada pihak kerajaan, dan mereka mahu pihak kerajaan serius untuk melaksanakan resolusi itu. Dan yang menariknya, semua resolusi ini bukan berdasarkan kepada emosi tapi berdasarkan kepada perlembagaan, berdasarkan
kepada rukun negara, dan dalam konteks pendidikan berdasarkan kepada dasar pendidikan negara, penyata Rahman Talib Razak dan sebagainya. Jadi apa yang kita kemukakan pada hari ini semuanya resolusi yang berdasarkan kepada fakta, dan kita mahu pihak kerajaan merealisasikan. Dan memang kita mahukan selepas ini bukan sekadar kita berseronok ataupun gah di Kongres ini, tapi yang paling penting adalah tindakan susulan yang kita akan laksanakan selepas ini. Baik, terima kasih Datuk kerana bersama Buletin Pagi pagi ini. Baiklah, Azlianti, dapatan dan resolusi ini akan dijadikan pengalaman, peringatan dan pesanan kepada generasi muda pastinya di masa hadapan. Dan saya kira dengan itu sekian saja yang boleh saya bawakan daripada Stadium Melawati Shah Alam. Kita kembali bersama Azlianti untuk berita selanjutnya. Silakan Azlianti. Ada orang yang ingin menyelesaikan